الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. قال باب الأذان مثنى مثنى. باب الأذان مثنى مثنى. باب أذان دوا دوا. أذان itu ialah dua dua. Cerai. وبه إليه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن سمك بن عطية عن أيوب عن أبي كلابة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال أمر بلال أن يشفع الآذان وأن يمطر الإقامة إلا الإقامة إلا الإقامة. Daripada sana Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu قال kata Sayyidina Anas أمر بلال أن يشفع الأذان وأن يوتر الإقامة إلا الإقامة. اللهم صل على سيدنا محمد. Daripada sana Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala kata sana Anas أمر بلال telah diperintahkan sana Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu ay yashfa'al adhan bahwa dia menggenapkan azan wa ayyutir al-iqamah dan mengganjilkan iqamah illa al-iqamah melainkan pada lafaz qad qamatis salat qad qamatis salat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu taala anhu untuk azannya didua-duakan, iaitu digenap, wa ayyutira dan pada iqamah disuruh dengan diganjilkan, iaitu dengan satu-satu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Makna di sini Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu taala anhu dia azan dia iqamah. Dia azan dia iqamah. Maknanya orang yang azan orang itulah yang qamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam mana hukum dia? Orang yang azan
dan dia juga menjadi imam, hukumnya makruh. Dia azan, dia qamat, hukumnya makruh. Tapi kalau dia qamat, dia azan, dia qamat dan dia juga azan, itu hukumnya mustahab. Mana dia azan, dia juga qamat. Cumanya yang makruhnya dia bang, dia jadi imam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya orang yang nak jadi imam, suruhlah orang lain untuk azan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala umira Bilalun an yashfa' al-adhana. Sana Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Bilal untuk menggenapkan azan dan mewitirkan ataupun mengganjilkan iqamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maksudnya azan ini digenapkan sementara iqamah itu diganjilkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa hikmah daripada azan di dua-dua? Azan dua kali sementara iqamah sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebabnya kerana kata ulama, azan dua kali ialah untuk Allahumma salli ala sayyidina Muhammad memberitahu orang yang gaib yang tak ada. Sementara iqamah untuk memberitahu orang yang telah hadir. Jadi azan nak panggil orang yang masih belum ada di masjid. Dia panggil ghaibin, orang yang tak ada di masjid lagi. Jadi sesuai bila mana masih belum ada orang di masjid, maka azan tu dua kali. Sementara Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, qamat itu sekali-sekali, sebabnya untuk memberitahu orang yang telah pun ada di masjid bahawa kita nak semayanglah. Itu hikmah daripada pasal azan dua-dua kali, pasal iqamah itu sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cuma timbul dalam masalah takbir dalam qamat. Tadi kata sekali-sekali, tapi tanda takbir itu dua kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dua kali. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'ala shalah, hayya 'ala al-falah, qad qamatish shalah, qad qamatish shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Itu dua kali. Allahu Akbar dua kali. Jadi timbul istilah. Pasal apa dua kali? Di sana ulama Syafi'iyah menjawab. Ulama dalam mazhab Syafi'i jawab. Sebenarnya Allahu Akbar, Allahu Akbar dalam iqamah itu nisbah kepada azan dia sekali. So azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi itu empat kali tu. Jadi bila qamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Jadi dalam iqamah dua kali Allahu Akbar itu nisbah kepada azan sekali. Ini jawab oleh ulama Syafi'iyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu, oleh kerana iqamah dalam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jadi oleh kerana dua kali Allahu Akbar dalam qamat itu kira sekali dinisbah kepada azan, maka azan tu bila Allahu Akbar, Allahu Akbar tu mestilah Allahumma salli ala disunatkan satu nafas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, satu nafas. Jangan Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu dua nafas.
Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka disunatkan senafas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Qala umira Bilalun an yashfa'a al-adhana wa an yutira al-iqamata ila al-iqama. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu untuk menggenapkan azan ada dua-dua dan diwitirkan, maksudnya diganjilkan iqamah, kecuali qad qamatis salah, qad qamatis salah, dua kali kecuali pada iqamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi subhanallah, pada azan ni, pada azan dia Allahu akbar, Allahu akbar. Di awal Allahu akbar pada azan tu disunatkan kita berlambat-lambat. Maknanya nak Allahu akbar tak ada. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha, tak mau. Dia kena Allahu akbar, Allahu akbar. Ini cara orang tua-tua faham dulu. Allahu akbar, Allahu akbar. Disunatkan lambat-lambat. Tapi berbeza dengan selepas hayya 'ala salah, selepas hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah bang ni dia pun dah cara juga. Sebutan pertama tu kena meninggi, sebutan kedua tu kena menurun. Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah. Dia hak pertama tu kena naik, yang kedua tu kena turun. Ada orang tu semua naik semua, letihlah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Bila mai tah last, bila hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. Itu kena cepat. Itu beza dia. Bang ni pun kena mengaji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi yang pertama tu lambat. Tadi yang kedua tu kena cepat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wa ayyutira al-iqamata ila al-iqamah. Azan ni pula sunat tarji'. Tarji' mana ulang. Tak mana tu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, terjemah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. سنة ترجع. اللهم صل على سيدنا محمد. طيب. Bahkan di sana kata ulama, orang yang tidak terjiak tak sunat lewat azan dia. Pentinglah terjiak tu, kalau dia terjiak baru sunat kita menjawab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala umira Bilalun an yashfa'a al-adhana wa an yutira al-iqamata ila al-iqamah. Hendaklah diduakan pada azan dan disatukan pada iqamah. Sama hadis. Haddatsani Muhammad bin Wahab bin Salami qala qala akhbarana Abdul Wahhab qala akhbarana Khalid
الصلاة بشيء يعرفونه فذكروا أيوه نارا أو يضرب ناقوسا فأمر بهذا أن يشفع الآذان وأن ينذر الإقامة. Dalam perawi hadis itu ada seorang namanya Khalid Al-Hadza. Hadza ni maknanya asal makna tukang kasut. Khalid tukang kasut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau orang tu tukang kayu disebut dengan najjar. Najjar. Kalau orang tu tukang besi disebut dengan haddad. Itu dalam bahasa Arab lah. Rasulullah Muhammad. So, tengok satu masa Imam Syafi'i dengan kawan dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ataupun saya tak ingat kawan Imam Syafi'i, kan siapa kawan Imam Syafi'i tu. Dia duduk dalam masjid, tiba-tiba masuk satu orang dalam masjid, masuk Allahu Akbar, orang tu sembahyang angkat tahbir. Imam Syafi'i kata kepada kawan dia, hang agak-agak dia kerja apa? Dia tu kerja apa? Kata kawan dia, aku rasa dia tukang kayu. Ha? Kata Imam Syafi'i, aku padaku dia tu tukang besi. Tuan-tuan, akhirnya kata dorang ni yang kawan Imam Syafi'i kata Imam, kata kawan Imam Syafi'i kata tukang kayu, Imam Syafi'i kata tukang besi. Jadi kata tukang kayu, kata tukang besi ini bukan teka. Bukan teka. Ini contoh bukan teka ni. Teka bukan. Ini firasat. Firasat ni ialah hak dalam hati kita. Firasat ni dia kuat kalau iman kita kuat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lalu kata ulama, al-firasatu ala hasbi quwwatil iman. Firasat mengikut kekuatan iman. Jadi setiap orang ni dia ada firasat dia sendiri. Firasat. Kalau iman kita kuat, firasat kita kuat. Jadi kawan Imam Syafi'i kata tukang kayu, firasat dia. Firasat aku dia tukang kayu. Dia tengok orang ni dia scan, dia pergi scan. Kata Imam Syafi'i tukang besi. Okey. Kalau hang kata dia tukang kayu, aku kata tukang besi. Sagin habis dia semayang, kita pergi tanya dia kerja apa. Akhirnya habis orang tu semayang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nak tanya sikit boleh? Boleh. Kerja apa? Saya dulu tukang kayu, lah tukang besi. Nampak tak firasat? Jadi sama betul eh? Dulu tukang kayu, lah tukang besi. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bahasa Arab kata kalau tukang kasut hadza, Khalid Al-Hadza, sebab kasut dia sebut dengan Al-Hidha bahasa Arab, no? Jadi kalau tukang kasut disebut dengan Hadza. Sebenarnya di sini wallah subhanahu wa ta'ala alam, yang pernah saya dengar, Khalid Al-Hadza ni bukan dia tukang kasut, tapi disebut dengan Khalid Al-Hadza, disebut dengan Al-Hadza sebab dia berkawan dengan tukang kasut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia berkawan dengan tukang kasut. Rupanya seseorang ni dia akan dipanggil mengikut pada siapa dia berkawan. Sebab kalau kita orang soleh, kalau kita kawan dengan orang baik, kita jadi baik. Kalau kawan dengan orang tak baik, kita jadi tak baik. Nah, kaedah macam tu. Pertukaran ulama, kata ulama, la tas'al anhu wasal an qarinihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kamu tak payah tanya berkenaan dia, tapi tanya kawan dia siapa. Kita tahu dah siapa. Sebab orang tu dia akan ikut peran kawan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu kita ni nak tahu macam mana perangai anak-anak kita di sekolah, di asrama, cuba cek siapa kawan dia. Kawan, tengok kawan-kawan dia semua orang masjid belakang. Tak apalah, boleh ubat darah. Alhamdulillah, syukur anak aku ni aku tahulah. Ha, tapi kalau sebaliknya masalah Sayyidina Muhammad, walaupun di rumah dia macam kayak kita tahu, tapi bila duduk asrama dia akan jadi macam kawan ada kawan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tu pengalaman saya duduk di sekolah ni, waris-waris banyak. Bila anak-anak ada masalah, bila panggil waris main sekolah, dia kata di rumah tak macam ni, di rumah bagui. Dia cerita dia masalah Sayyidina Muhammad, di rumah tak kawan dengan siapa, di sekolah dia kawan dengan kawan dia. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab tu kata Nabi, al-mar'u ala dini khalilihi, seseorang itu akan mengikut agama kawannya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Qala an Abi Qilabata an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, lama kathura an-nasu qala dhakiru, qala dhakaru an ya'lamu an yu'allimu waqta as-salah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bi syai'in ya'rifunahu, fadhakaru an yuwarru naran aw yadribu naqusan. فأمر بلال أن يشفع الأذان وأن يوتر إقامة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Hadis juga daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Kata Sayyidina Anas, lama kathura an-nasu qala, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, lama kathura an-nasu qala dhakaru an yu'allimu waqta salata bisyai'in. Tak kala ramailah manusia, orang Islam dulu-dulu ni, mula-mula dengan Nabi seorang saja orang Islam. Lepas tu tambah dua sana, Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Tambah tiga, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tambah empat, Sayyidina Ali karramallahu wajha. Seorang, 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 sampai jadi berbilion, berjuta manusia Islam yang ada pada hari ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Bila manusia makin ramai, maka mereka pun duk sebut. Sebut mereka itu berkenaan dengan mereka nak memberitahu berkenaan waktu sembahyang dengan sesuatu. Macam mana kita nak memberitahu orang tentang masuk waktu sembahyang? Ya'rifunahu, yang boleh mereka tahu. Bila dengar macam ni, mereka tahu kata sembahyang dah masuk waktunya. Fazakaru, maka sebutlah mereka itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, an yuwarru naran, untuk mereka nak nyalakan api. Bila masuk waktu sembahyang, cucuh api, beri nampak asap naik, mungkin orang boleh tahu kata waktu sembahyang dah masuk. Aw yadribu naqusan, ataupun memukul naqus. Naqus ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu satu kayu besar yang dilubangkan kemudian dipukul dengan kayu kecil, itu panggil naqus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waktu ni zaman-zaman dah berubah. Dulu waktu kita duduk di kampung, di surau orang akan ketuk pakai itu tong-tong tu, salli ala sayyidina Muhammad. Okey, bila di masjid orang akan pukul gendang. Dan saya juga pernah tengok waktu saya budak lagi, masalah Sayyidina Muhammad dalam umur saya ingat-ingat tu, sebelum tak masuk sekolah, rendah lagi lah, pernah tengok tertuang tu, iaitu orang Melayu nak panggil mayat mati ke, orang sakit ke, apa ke, pakai tu hak tanduk tu, masalah Sayyidina Muhammad. Qala aw yadribu naqusan, ataupun kita pukul, ataupun pukul naqus. Qala fa umira Bilal an yashfa'a al-adhana wa an yutira al-iqamata. Tapi semua tu ditolak oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sebab semua tu dia ciri-ciri orang lain, dia tidak ada ciri-ciri Islam. Kalau api, Nabi kata tu cawa-cawa orang Majusi. Kalau pukul tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itu macam orang Nasrani. Okey, sebenarnya pukulan kita dulu, kita peratok gendang, kita pakai apa ni tong-tong tu, sebenarnya bukan salah. Sebab dulu tak ada mikrofon. Dulu tak ada pembesar suara. Tapi selepas dipukul tu baru orang bang. Taib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka hikmahnya supaya orang tahu, oh mayang masuklah. Cuma nak dengar bang kena pergi surau lah, sebab jauh tak dengar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib, dulu-dulu kalau nak bagi dengar kena duduk tempat tinggi. Bahkan sunat bila mana kita nak azan ni, kita kena duduk tempat tinggi. Sebab bila tempat tinggi ni, suara dia, suara tu dia akan dibawa angin. Kita akan dengar hasayuk, oh bah, soalnya Sayyidina Muhammad. Hari ni tak perlu dah, sebab dia sudah ada pembesar suara. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Qala fa'umira bilalun an yashba'al azana wa an yutira iqamatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Azan hendaklah dialunkan kalimatnya dua-dua kali, sementara witir itu sekali. Sama hadis. Hadis ni tajuknya ialah bab al-iqamah wahidah, iaitu qamat sekali. Illa qawlahu qad qamatis salah, manakan pada perkataan qad qamatis salah itu dua kali. Hadis sama macam tadi, disuruh, diperintahkan Bilal. Siapa yang suruh? Rasulullah. Bilal ni punya mulia, punya mulia Bilal ni sosial masyarakat orang Melayu lah. Bilal ni diberi nama perjawatan, diberi nama perjawatan kepada muazzin. Allahumma salli ala sayyidina. Dia Bilal ini bila Rabah radhiyallahu taala anhu itu ni. Salah sayyidina Muhammad. Patut orang bang ni tok Bilal. Kita ni kalau tok ni tu besar tu. Tok imam, tok bilai, tok pengulu, tok ni, tu besar. Jadi mana orang Melayu ni mengangkat kedudukan orang bang tu, tok bilai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bilal memang hebat. Saya pernah dengar tok guru saya cerita. Kita ni Bilal ni, kita pekat tahulah Bilal ni dia orang kulit hitam. Hitam ni hitam sungguh. Rambut dia hitam, dia pun hitam. Assalamualaikum Muhammad. Mungkin kalau putih waktu dia kenyih ya. Tersenyum tu putih, gigi jahat lagi semua hitam. Jadi orang kata yang nak hitam bilai ni, tengok di pungkok kuali ya. Waktu bilai dah hitam. Tapi Bilal ni masuk syurga tak hitam lah. Macam mana Tuhan buat? Tuhan nak muliakan Bilal ni. Allah ambil hitam Bilal, salah sinar Muhammad. Allah buat jadi mendung dalam syurga. Lepas tu Allah kata pada bidadari syurga ni, hitam Bilal ni Allah buat mendung, lepas tu Allah bagi turun hujan. Mana-mana bidadari ni yang turun, yang keluar pimpin hujan, bertambah kecantikan dia. Allah bidadari, pulun, orang perempuan. Orang perempuan ni dia benda hak dekat kata nak pergi telawar dia ada pulun. Jadi bila ni subhanallah jadi putih dengan sebab Allah hilangkan hitam dia tu macam tu. Allah Subhanahu wa taala tu kita pergi kemuliaan sana Bilal bin Rabah radhiyallahu taala. Baik. Jadi bila ni Nabi suruh dia untuk azan ungkap dua kali, iqamah sekali. Pasal apa dimuliakan dia untuk jadi muazzin ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebab pengorbanan dan perjuangannya yang hebat.
Allah balas. Allah balas nama dia, Allah balas perjuangan dia, pengorbanan dia, dengan dia diangkat jadi muadzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak mana tu kisah masyhur. Dilentangkan tengah panas, tengah panas pasir membakar. Padang pasir membakar. Padang pasir dia macam-macam, dia macam tanah, macam tanah kita. Allahumma salli ala Muhammad, panas tau panas ni kita pergi Mekah. Kawan saya tu subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad keluar daripada Masjidil Haram, tengok-tengok kasut tak ada. Bila tak ada kasut, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia tak mau ambil kasut orang sebab dia tahu nak ambil kasut orang nanti kasut dia terbang. Ada tu kawan saya tu keluar Masjidil Haram ni pergi Mekah 192 lama lah. Tak kahwin lagi, tu muda lagi. Nah. Bila masuk dalam tandas, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad pakai tali pinggang, tali pinggang Mekah lah, pinggang haji tu. Dalam tu ada banyak banyak, banyak duit tu. Dia beratur rial lah kalau soalnya Sayyidina Muhammad buka dalam poket, poket tali pinggang. Dia buka macam mana tak tahu, terperlui semua terjun. Patut 5 rial dia hilang, tapi dia hilang 50 hingga 500 rial habis. Ha, tu Mekah, jangan jangan duk berani-berani. Kawan saya ni bila dengar cerita macam tu tak berani. Keluar-keluar Masjidil Haram, kasut tak ada. Nak beli kasut tu, ya Allah. Tak pakai kaki, tak pakai. Tak pakai kasut. Ih, saya tengok. Terbakar kaki dia. Melecut kaki tu. Ha, tu kata, padam tu kata dia katakan panas di tanah Arab. Bayangkan Bilal bin Rabah radhiyallahu ta'ala anhu dilentangkan di atas padang pasir. Bayang tengok. Terbakar belakang dia. Bukan sekat tu, dia letak lagi, letak batu yang batu besar teh dada dia. Kita kata terpenyek lah. Assalamualaikum Muhammad. Satu ya permintaan daripada Tuhan dia, hang keluar daripada Islam. Waktu tu bila keluar pada Islam ni, maknanya nak kena mensyirikkan Tuhan. Jadi pada ketika tu dia mengangkat sepanduk dia, Allahu Ahad, tu slogan Islam, Allah Esa, yang dibawa oleh orang musyrikin Quraisy ialah Tuhan itu 360 Tuhan semua. Pada hari Nabi membuka kota Mekah, 360 Tuhan yang duduk sekitar Masjidil Haram tu, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, Nabi naik unta dia dengan Nabi pegang tongkatnya, Nabi tunjuk ya. Jatuh. Tunjuk ya, jatuh. Tunjuk, jatuh. Punya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, hebatnya mukjizat yang Nabi kita perolehi. Jadi mungkin orang kata Nabi Allah Musa tongkatnya itu mukjizat, tongkat Nabi pun juga mukjizat juga. Nabi tunjuk ya, bukan Nabi tolak pun itu pun, Nabi tunjuk ya, jatuh. Pasal apa? Sebab dalam setiap berhala itu ada syaitan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bila Nabi tunjuk ya, habis. Macam tu juga Nabi Allah Isa AS. Nabi Allah Isa di akhir zaman ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ketika bulan nak bunuh Dajjal, Dajjal ni bila mana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad nak dibunuh oleh Nabi Allah Isa, nama tempat dibunuh Dajjal tu disebut dengan Babul Lud di Bait di Baitul Maqdis. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ketika mana Imam Mahdi sudah nak sembahyang, Allah Subhanahu Wa Taala alam katanya sembahyang subuh. Imam Mahdi nak sembahyang subuh, kedengaran maklumat yang diperoleh oleh Imam Mahdi, Nabi Allah Isa dah turun. Di mana tempat Nabi Allah Isa turun ni? Di Menara Putih di belah timur Masjid Umawi. Jadi lah tak boleh pergi perang. Saya sempat Tuhan bagi keizinan tengok Menara Putih, tempat bakal turun Nabi Allah Isa dari zaman ni. Turun dari langit, turun dari langit. Dia naik hari tu muka macam tu, turun akhir zaman pun muka sama, tak berubah. Sebab
orang duduk di bumi ni, di bumi ni lah yang menyebabkan kita berubah. Tapi kalau kita hidup di langit, kita tak berubah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi Allah Isa ni dia turun di, dia dibawa turun duduk di atas sayap malaikat turun, subhanallah. Jadi bila Nabi Imam Mahdi dah nak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nak sembahyang, kedengaran kata Nabi Allah yang turun dah di Syam. Tak semena-mena, subhanallah, cepatnya perjalanan Nabi Allah Isa. Nabi Allah Isa dah sampai pada sampai dah sampai dah sampai dah ke Baitul Maqdis sallallahu alaihi wasallam. Bila sedak-sedak Nabi Isa sampai, Imam Mahdi gostan berundung sebab dia bukan nabi. Yang nabi Nabi Allah Isa. Ketika tu Nabi Allah Isa tahan sebab qamat itu diqamatkan untuk kamu menjadi imam. Tu cerita qamat ni. Qamat tadi ialah qamat untuk kamu menjadi imam. Jadi ketika tu Imam Mahdi pun mengimami sembahyang subuh, di belakangnya makmumnya yang hebat sekali, yang hebat sekali ialah Nabi Allah Isa. Nabi Allah Isa turun, dia tunggu nak turun je. Hari ini berapa bulan itu? 19. Umur Nabi Allah Isa 2019 9 bulan 19 hari. 19 belah umur hari ini. Salah, ini betul lah tu. Jadi 2019 bulan 9 19 hari. Ini pasal Al-Bisri bila kita kira bulan Masihi. Masih tu dia Al-Masih Isa. Al-Masihu Isa. Maksudnya pengiraan bulan Masihi dia ada sebelum Masihi dan selepas Masihi. Mana pengiraan satu Masihi ialah pada hari Nabi Allah Isa dilahirkan ke dunia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Lepas main subuh tu lah berlaku pembunuhan Dajjal. Dajjal ni sebelum tu dah mengamuk seluruh dunia dan alam ni dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah. Jadi bila mana Nabi Allah Isa turun dari langit, bawa tombak dari langit. Bukan tombak ke bumi, dari langit turun bawa tombak. Jadi dengan takdir Allah SWT, berjumpa lah dengan Dajjal di Babulud. Dajjal ni bila tengok-tengok Nabi Allah Isa, langsung kamat. Ini sejarah kamat lagi. Langsung kamat. Seolah-olah dia nak abang kata dia Islam. Nak selindung dengan Dajjal ni. Jadi sebenarnya Dajjal macam tu, dia bukan Islam, tapi dia bertunjuk kata dia Islam. Dia bukan baik, tunjuk kata baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Nabi Allah Isa alaihi salam bila dia kamat-kamat, tengok Nabi Allah Isa dah mencayang. Pasal dia tahulah dia akan mati tombak tu, tombak Nabi Allah Isa tu. Jadi subhanallah, jadi waktu mencayang Nabi Allah Isa bunuh dia. Itulah sejarah Dajjal berakhir di muka dunia. Dajjal ni subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad kena jaga semua-semua kita. Kena hafal 10 ayat yang pertama daripada suratul Kahfi. Kalau tak hafal, baca lama-lama kita ingat insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dajjal ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyak yang menyertainya ialah ahli-ahli politik. Dajjal ni orang-orang politik. Sebab orang politik ni dia bawa fahaman yang bercanggah dengan Islam. Banyak ahli dia di kalangan orang-orang politik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dajjal ni subhanallah, salli ala sayyidina Muhammad juga. Bila demai itu, dia menzahirkan dia sebagai orang yang baik, menyebabkan orang semua terpengaruh dengan kebaikan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bahkan waktu dia kemai esok, dia bukan mata satu, mata dia cukup lengkap elok. Jadi orang tak tahu kata itu Dajjal. Cuma orang yang baca 10 ayat dari Suratul Kahfi ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bakal melihat di day Dajjal kafar. Tapi kalau kita tak ada bekalan ni, kita tak ada bekal, apa hikmah baca 10 ayat dari Suratul Kahfi ni?
Apa hikmah baca ayat 10 yang pertama daripada surah Al-Kahfi ni? Hikmahnya ialah kita akan duduk di atas jalan kebenaran yang bercanggah dengan jalan Dajjal. Itu hikmah dia. Allah pelihara cara duduk kita. Jadi ketika itu orang Islam yang sebenar-benar Islam sahaja yang nampak tulisan kafaradi Dajjal. Tapi kalau hidup kita tak betul-betul, kita hidup macam seorang Islam, tak apa nampak tulisan ni. Kadang-kadang tak nampak tulisan kekafiran dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya Dajjal pun kamat juga. Dajjal pun kamat juga. Tengok Nabi Allah Isa mai, langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar, macam di Islam. Nak mayang apa tak tahu. Waktu tu mayang duha, nak kamat apa. Jadi nampak sangat kejahilan Dajjal tu. Nampak sangat dia bukan orang Islam yang sebenar Islam. Orang Islam ni dia tahu nak kamat. Waktu tu lah Salah Sina Muhammad mayang duha ni dia as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah. Ni kalau kita nak bayang secara berjamaah, bukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nampak sangat kejahilan tu. Tu yang panggil kepalsuan kebenaran Dajjal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala umira Bilalun an yashfa'al adhana wa an yutiral iqamata. Qala Ismail fazakartu li Ayyuba qala faqala ila iqamah. Kecuali iqamah sahaja kita kata qad qamatis salah, qad qamatis salah. Ni kita ni qad qamatis salah, qad qamatis salah. Jadi kita ni kita tak kata iqamah, kita kata qamat. Qamat tu qad qama, qad qama, qamas. Kau ambil satu orang Melayu macam tu. Baca surah apa? Amma. Surah apa? Alif Lam Mim. Surah apa? Sayaku. Tak habis pun. Sayaku lu sufaku sayaku ya. Jadi tu orang Melayu. Jadi alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka bila tang kamat tu dia tak kata iqamah, dia kata kamat, sebab dengan qad qamatis salah dia kata kamat lah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tani ni pesan ulama, kalau kita nak waktu kita tua kita tak bongkok wa qad qamatis salah tu kita bangun, tapi dah tua lah macam mana. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau kita tak mahu bongkok pada hari tua qad qamatis salah tu kita berdiri. Ini boleh pesan pada anak muda lah, bila mai tua dah macam nak buat dah, tengah tu je lah. Qala fa dzakartu li ayyuba fa qala il iqamata ka shali iqama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad itu diucapkan dua kali. Baik. Pasal apa? Qad qamatis salah tu dua kali. Sebab itulah tujuan pemberitahuan yang khusus berkenaan dengan sembahyang. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Sesungguhnya telah diri dah sembahyang. Telah diri dah sembahyang. Baik. Jadi itu disebutkan dua kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan qamat ni dia tak disunatkan suara tinggi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak disunatkan suara tinggi. Azan disunatkan suara tinggi sebab nak memanggil orang yang tak mai. Jadi iqamah ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iqamah ni disunatkan kita tak tinggi suara sebab nak beritahu pada orang hak mai yang kita nak mayang tadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Seperti yang saya beritahu juga tadi, azan ni dia kena murattal. Murattal. Kalau tengok di Mesir tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang bang ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Dia tak ada lagu langsung. Kerah ko. Tapi tu yang buat kerah ni selalunya masjid yang berpahaman salafi ataupun wahabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi masjid-masjid yang ahli sunnah maknanya macam tu. Pasal mewarisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu ialah muadzin Nabi yang azannya berlagu. Azannya sedap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan azan Bilal ni tak ada siapa boleh tanding sedapan azan Bilal. Azan Bilal bin Rabah hatta min syari pun tak boleh lawan lagi. Sebab azan dia ni dia dengan hati-hati sekali. Orang dengar azan dia terbang, hati terbang. Azan Bilal radhiyallahu ta'ala anhu dimulakan dia sebab dia dengar suara azan di langit.
Yang dengar suara azan langit ni dua orang, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Bilal, dan Sayyidina Muhammad. Sayyidina Umar dengar ungkapan di langit tu. Bilal pun dengar juga, cumanya Umar pi perawai Rasulullah. Dah macam-macam orang bagi pandangan begitu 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 nak habaq. Orang kata masuk waktu dah waktu sembahyang. Ni saya dapat Rasulullah ni. Dia pun cerita kat Nabi sekian-sekian lafal-lafal-lafal. Ketika tu Nabi kata, "Bilal, azan." Dua-dua kali. Pasal apa Nabi suruh macam tu? Sebab Bilal pun dah dengar juga di langit tu. Jadi dia suruh azan ni langsung dia azan sebab dia dengar tadi. Dia tak perlu dengar macam mana Umar bagi tahu, sebab dia terlebih dulu dengar yang di langit suara azan tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Azan ni dia mula dari langit turun ke bumi. Macam sembahyang juga dari langit turun ke bumi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi pasal apa azan kena dua, pasal apa iqamah kena sekali, supaya tidak menjadi kesamaran, kurang celaru. Kalau macam ni, oh bah. Kalau begini, iqamah begitu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, supaya orang tidak terlepas sembahyang berjamaah. Itu tujuan yang paling utama sekali, supaya orang tak celaru. Nanti kalau orang celaru, orang terlepas sembahyang berjamaah. Allahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana bihidayati. Allahumma nawwir qulubana bihidayati. Allahumma nawwir qulubana. Kama nawwatal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika. Rahimin. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi.